Undang Bu Syafiq kan? Ada, ada. Ah, sebab apa yang aku je lah kat field ni. Aku dekat B1, aku dekat B1. Aku kena cari tempat ngondok sebab aku lambat reload. Alamak. Mouse, mouse, mouse. Ada SPG seekor, ada SPG seekor. Wow, semua masuk bandar lah. Azbah, tunggu. Mouse dah separuh nyawa, mouse dah separuh nyawa. Steady, steady. Goyang ni. Kalau boleh kepung dia orang dalam kat tengah-tengah tu. Ah, 3 biji perlu membazir kat mouse ni. Tak tembus. Okey, kepung dia yang dekat field, kepung TD, kepung TD. Yang lain-lain kepung dekat bandar tu, dia orang dah terkepung. Seorang black backup, backup seorang. Backup F3. Dia dah kena kepung dengan TD. Ya, sebab aku kat mana. Oh, come on. Aduh. Tak kono ni, kono ni.
Bunuh dulu yang dua biji dekat ramai-ramai kawan-kawan tu, rogol dulu. Lepas tu baru kita pergi kejar jetpack. Okey, okey. Come on, tiga lagi. Ada T-34, ada T-34. Good job, good job, good job. Salama banyak TD tau.